Jumlah mangsa yang terbunuh dalam serangan pengganas di dua buah masjid di Christchurch, New Zealand pada Jumaat meningkat kepada 50 orang. Pesuruh Jaya Polis New Zealand Mike Bush berkata, mangsa ditemui susulan pemeriksaan lanjut di tempat kejadian. Jumlah mangsa yang cedera juga meningkat 50 orang, 36 daripadanya masih dirawat di hospital, manakala dua mangsa dilaporkan kritikal.